tiga, empat kan? Okay guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Okay, hari ini kita jumpa lagi dalam rancangan Masak Memasak Kampung 5. Mantap. Kampung 5 eh. Jangan lupa komen-komen, like-like, share-share guys. Ya. Nah, tengah campur putih. Putih-putih. Empat, lima. Kampung lima semua kan? Okey. Jangan ada. Ikan iblis. Lima. Pahinnya apa? Hah? Pahin campur lima? Mantap. Kemudian campur lima. Kampung lima siap. Pengen campur lima lima. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Sepuluh untuk lima mangkuk tom yam eh. Semua tu yang campur lima makan eh? Lima bungkus. Semua bungkus? Bungkus. Satu-satu sudah? Satu-satu eh? Ah. Eh, bawang merah tak? Bawang merah ambil. Bawang Holland tak ada? Lagi? Lagi dua.
Kirim bodoh empat. Ya. Empat. Empat. Okay. Tom yam campur lima. Lagi? Kemungkinan satu. Alamak. Goreng Cina satu. Sumpah mak kau jauh. Cina siap. Sup sayur. Okey. Siap tom yam. Siap dulu. Tom yam kita dah siap. Oh, mantap. Mantap guys. Jangan lupa tomato cendawan. Cendawan eh. Dua.
3. Ini orang yang sama ke? 4. Sup sayur, mantap. Lagi kita buat sup sayur. Ramai ayam. Ayam sudah? Sekarang kita buat sup sayur. Banyak. Alhamdulillah. Banyak guys. Dia cakap apa orang Holland tu? Orang Holland tak ada. Kakak buat bawang Holland eh, Zul eh? Haa, bawang Holland. Nak sekarang? Sup sayur. Sup sayur. Sup sayur. Lagi apa? Cakap. Ha? 2. Sekarang kita buat sup sayur lagi guys. Hari kau-kau ramai eh. Ramai gila guys. Lagi sudah apa? Tengah campur, nak makan batu. Tengah campur. Tengah campur, batu. Enteng. Pus.